Ketika nuorista kuulu temologan tahti, jalkani pohti kukkutti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Ieva se julkka. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Salin yli puttuttaa, tappu täppet tikkut hiljalleen. Ei voi, ei voi, ei. Ievan su... Guys, baju baru guys. Daripada Isaac Osman TV. Gang perut stokin. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel di Jet Studio. Okay guys, di hadapan aku ni ialah menu baru daripada A&W, iaitu black pepper mushroom bird. Iaitu black pepper chicken mushroom burger. Aku beli dua ketul burger dan satu lagi ialah Connie mashed potato. Ni mashed potato ni kalau korang pasan dalam dia ada corny, ada apa, mashed potato yang dia letakkan atas tu filling untuk corny dog, corny dog. So guys, aku akan rasa dia punya burger dulu, black pepper mushroom burger ni. Okay, sebelum tu okay, kita tengok apa ada. Tengok isi dalam dia. Okey, ada mayonis, ada sayur patty ayam dia pun agak tebal eh. Wow, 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 wow. Cool. Nampak sedap kan? Dan roti bijan dia. Okey guys, tanpa buang masa, kita rasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, macam ni rasa dia. Okay, aku suka tekstur daging ayam dia. Chicken apa dia? Chicken fillet dia ni memang sangat-sangat lembut. Dan dia punya rasa black pepper tu dia agak dia masin-masin sikit. So tak adalah dia masin sangat sebab dia dah kontraskan dengan mayonis ni. So dia well balanced lah. Satu benda je aku lupa beli. Bila dah sampai rumah baru teringat. Air A&W lupa nak beli. Aduh. Roti dia lembut. Aku suka roti dia. Okay, ni burger yang kedua. Memang banyak sos black pepper dia bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Black pepper dia tak berapa
pedas sangat. So far okey lah bagi aku. Tak elah pedas sangat. Aku cuma nak cek mana dia punya. Ah, okey, dah jumpa dah. Mushroom dia. Oh, okey, ni mushroom dia. Aku tak pasti dia gunakan mushroom jenis apa. Oh, ni dalam dia. Boleh tahan, tebal juga peti ayam dia. Memang layan, babe. Sedap. Lupa letak sos. Okay guys, menu seterusnya. Sebelum tu aku nak minum dulu lah, sakit pula. Air dah keras lah. Okay guys, aku cuba curahkan dekat atas plate ni. Tengok macam rupa dia. Tak ada keluar ni. Kena suruh aku makan pakai sudu je. Nak tunjuk kat korang tak ni. Okay. Okay, inilah dia guys. Mashed potato dia. Mashed potato di bawah. Filling corny dog tu dekat atas. Ah, tunjuk kat korang. Belanja kat korang. Ha. Okay, terasa. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, dia ada kacang. Kacang pis pun, kacang pis apa? Baked bean tu. Okay, not bad. Orang kata layan lah, boleh lah.
Okay guys, aku rasa itu je yang aku nak share dengan korang untuk video kali ni. Kepada korang yang belum lagi subscribe YouTube channel DJ Studio, make sure korang subscribe dan juga klik bell button yang di sebelah kanan tu. Apa-apa guys, menu-menu daripada A&W tadi memang mantap guys. Okay guys, that's all for now. Thank you very much. See you guys in the next video. Bye-bye. Assalamualaikum.